Ah, tinggal ni tu bahaya. Ya, bahaya itu ah. Enggak, pakai kerandang yang belah orang. Kayak apa namanya ya? Gancu. Gancu itu memang ya. Itu bambu, itu ambil kain itu, kain itu. Kain yang itu, kain itu. Dari belakang nyasar ke sini dia, pas nembak nyasar. Kayu, bambu, kayu enak. Biar di atas dia. Tahu kamu ngambilnya? Enggak lah, enggak ada. Bukan diambil. Enggak, berat kali kayu ini. Berat. Mis. Oh. Gua aman. Pari punya. Gua lah ni. Gua aman. Ikut, okay. Ikut nah, ambekan lah kari. Silang-lang ban kala. Gelu dengar. Zat kena si. Em lần này được chỗ. Lần này. Hả? Vì gì xong xì cấm. Xì cấm ra kìa. Vâng. Anh chạy. Là bố nghe. Ừ, cũng lần này nghe. Lần này ấy. Hả? Takut kita, takut. Anh chạy bắn này. Em có thể chạy đến umpan này, umpan. Kari-kari kala, sinelang ben kala. Iya, gua aman. Tadi. Oke. Maaf, Ika. Aduh. Iya. Mantap. Aduh. Depari. Strike depari. Luar biasa. Nah ya.